Selamat datang ke channel saya, Zahran Engineering. Pada channel saya, saya banyak berkongsikan kepada anda tentang elektrik dan cara spek yang betul mengikut piawaian seperti mana Suruhanjaya Tenaga memerlukan. Pada video kali ini, saya akan berkongsikan kepada anda MCB C16 dan C6, apa kegunaan dia. Okay, insyaAllah. Okey, pada tangan saya ada dua fuse ataupun MCB. Yang pertama C6 dan yang kedua adalah C16. Kedua-dua ni adalah famous digunakan untuk domestik. Dan mesti anda ingin tahu apakah kegunaan C16 dan C16, apakah function dia dan untuk pendawaian apakah yang memerlukan C6 dan C16. Okey, yang pertama saya akan kongsikan kepada anda apa function C16. C16 diguna pakai untuk litar cahaya. Maksudnya litar cahaya ni kegunaan dia lampu, kipas, exhaust fan dan banyak lagi lah melibatkan arus yang kecil. Yang mana dibawa sebanyak 6 amp lah maksud dia. Okey, ini C6. C6 tidak boleh dipakai untuk soket plug. Kerana soket plug diguna pakai soket plug diguna MCB C16. Kerana C16 ni dia diletakkan dalam spek dia diletakkan dalam spek litar kuasa. Okey, ni C16. Melibatkan litar kuasa mesti memakai C16 dan ada lagi lah C32. Itu kalau melibatkan equipment yang besar. Okey, untuk C6 saya dah kongsi kepada anda, ia diguna pakai untuk lampu, kipas, exhaust fan, apa lagi yang melibatkan lampu lah. Contoh senang yang melibatkan lampu untuk aircon, soket plug, apa lagi yang melibatkan load yang besar ataupun yang menggunakan current yang besar, C6 tidak boleh diguna pakai. Sebabnya C6 ni mesti tahu hanya untuk litar cahaya. Okey, C16 untuk litar soket plug ataupun aircon. Untuk aircon ataupun exhaust fan atau aircon water heater mestilah digunakan C16. Tapi tidak kesemua aircon mesti menggunakan fuse C16. Seandainya aircon, kalau tak silap saya, 3.5 ataupun 4 horsepower mesti menggunakan MCB yang bersaiz C32 dengan kabel 4mm dengan kabel 6mm, tak silap saya lah. Okey, jadi sedikit sebanyak perkongsian saya tentang komponen-komponen elektrik yang digunakan bagi rumah kediaman. Saya harap dapat membantu anda di luar sana serta dengan ilmu saya dapat mengelakkan anda daripada diambil kesempatan oleh sesetengah elektrisyen serta mengelakkan diri anda ditipu oleh elektrisyen yang tidak bertanggungjawab. Dan bagi anda yang ingin membuat rumah kediaman serta yang baru ingin membina rumah kediaman, anda boleh follow saya punya YouTube channel Zahran Engineering, yang mana pada video sebelum ni saya dah kongsi kepada anda bermula dengan earthing dan pembumian. Dan yang kedua, saya berkongsi pada video sebelum ni, saya berkongsi tentang main switch. Dan yang ketiga, saya berkongsi ELCB ataupun RCCB. Dan yang last kali, pada video kali ni, saya berkongsi kepada anda MCB ataupun fuse. Saya harap dengan ilmu yang saya kongsikan kepada anda dapat membantu, dapat memberi manfaat. InsyaAllah, jika ada kesempatan dan ruang masa, saya akan berkongsikan kepada anda apakah kabel yang perlu digunakan di rumah anda dan saiz kabel yang diperlukan bagi membuat pendawaian di rumah anda. Dari saya, Zahran Engineering, diharapkan dengan video ini anda boleh berkongsi, share dan like serta subscribe saya punya YouTube supaya saya boleh banyak lagi membantu
masyarakat kita di luar sana dengan ilmu yang saya ada, insyaAllah. Dari saya, Zahra Engineering. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.